Pelakon Dato' Adiputra memaklumkan bapa kepada isterinya Ada Yusof, iaitu Yusof Draman, meninggal dunia pada 20 September. Berita duka itu dikongsikan Adi menerusi hantaran Instagramnya. Assalamualaikum, ayahanda kepada isteri saya, almarhum Yusof Draman telah pulang ke rahmatullah pada hari ini, iaitu 20 September, pukul 2.30 petang. Semoga arwah ditempatkan dalam kalangan orang-orang yang beriman dan dihimpunkan bersama para solihin. Bagaimanapun pelakon Mak Kilau itu tidak berkongsi tentang puji kematian dan perincian lanjut tentang perkara tersebut. Dalam ruangan komen, ramai rakan artis dan peminat menzahirkan ucapan takziah atas kehilangan Adi dan isterinya. Al-Fatihah.